Edusiti Iskandar Malaysia bersama Dow Training and Consultancy menubuhkan Pusat Pendidikan Keselamatan Interaktif Safe Centro di Iskandar Puteri Johor. Fokusnya mendidik golongan muda, khasnya pelajar, mengenai kepentingan keselamatan dan kesihatan di sekolah. Pusat berkenaan dijangka beroperasi tahun depan memperkenalkan pelajar kepada risiko dihadapi setiap hari melalui demonstrasi persekitaran selamat. Inisiatif ini bagi mendidik orang ramai mengenai kaedah menangani sebarang risiko menerusi pembelajaran simulasi. Pendekatan konsep role and play serta pembelajaran interaktif melalui pengalaman dan akan memberikan murid dan pelajar sekolah memahami akan kepentingan keselamatan dan kesihatan di mana-mana sahaja bermula daripada rumah sehinggalah ke peringkat sekolah.